Institusi kehakiman di negara ini perlu bebas dari mana-mana kepentingan politik. Demikian jelas Peguam Datuk Seri Jahaberdeen Mohamed Yunoos, susulan khabar angin bahawa beberapa pemimpin politik dilepaskan daripada kes mahkamah berikutan situasi politik ketika ini. Kalaupun orang politik dilepaskan di atas asas undang-undang yang betul, tetapi persepsi rakyat ialah kenapa selepas tiba-tiba tukar saja kerajaan berlakunya pelepasan orang politik tertentu. Sebagai contoh, Lim Guan Eng, YB Lim Guan Eng telah dilepaskan selepas Pakatan Harapan menjadi kerajaan. Jadi mungkin beliau dilepaskan, I'm not evaluating di atas kenapa dilepaskan, tapi persepsi. Jadi perkara ini berlaku. Ujarnya persepsi yang berlaku dalam kalangan rakyat terhadap institusi itu perlu diperbetulkan. Malah tindakan sedemikian bukan hanya mencemarkan institusi itu, sebaliknya memberi imej kurang baik berhubung integriti serta ketelusan. Beliau berkata demikian ketika dihubungi Astro AWANI pada Ahad.